Assalamualaikum, saya kini berada di kediaman rasmi Menteri Besar Perak. Kini sudah terjawab siapa akan memimpin Kerajaan Negeri Perak. Pakatan Harapan telah mendapat mandat dari Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Pengerusinya, Faizal Azumu telah mengesahkan perkara tersebut kepada pihak media pada tengah hari tadi. Pakatan Harapan telah mengadap selama kira-kira sejam dan setelah keluar dari istana menerima sorakan dari penyokongnya yang sedang menunggu di luar istana sejak awal pagi tadi. Faizal Azumu dalam kenyataannya berkata Pakatan Harapan telah mendapat sokongan dari dua adun Barisan Nasional menjumlahkan kerusi Pakatan Harapan kepada 31. Namun, siapa kedua-dua adun BN yang diterima Pakatan Harapan masih belum diketahui. Sementara itu, Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dijangka akan mengadakan sidang media pada jam 3 petang nanti. Manakala petang ini Majlis Istiadat mengangkat sumpah Menteri Besar baru akan dijalankan di Istana Iskandariah di Kuala Kangsar. Kami akan terus membawakan perkembangan dari semasa ke semasa kepada anda penonton setia NSTP. Sekian dari saya, Teh Atira Yusof dan rakan setugas Hafizi Arab di Ipoh Perak. Assalamualaikum, saya kini berada di kediaman rasmi Menteri Besar Perak. Kini sudah terjawab siapa akan memimpin Kerajaan Negeri Perak. Pakatan Harapan telah mendapat mandat dari Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Pengerusi Faizal Azumu telah mengesahkan perkara tersebut kepada pihak media pada tengah hari tadi. Pakatan Harapan telah mengadap selama kira-kira sejam dan setelah keluar dari istana menerima sorakan dari penyokongnya yang sedang menunggu di luar istana sejak awal pagi tadi. Faizal Azumu dalam kenyataannya berkata Pakatan Harapan telah mendapat sokongan dari dua adun Barisan Nasional menjumlahkan kerusi Pakatan Harapan kepada 31. Namun, siapa kedua-dua adun BN yang diterima Pakatan Harapan masih belum diketahui. Sementara itu, Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dijangka akan mengadakan sidang media pada jam 3 petang nanti. Manakala petang ini Majlis Istiadat mengangkat sumpah Menteri Besar baru